Gudung jadi na? Tahu ke saus renanai labai? Tahu di dongna? Pisah-pisah berdong ini kita berdong. Din debe mana bapa? Para pisah-pisah berna na? Songkrey bye. Nasir beri songol lagi pergi idea songnya. Aldi bye. Mata orang kadena? Sembarang tu orang hijing dan aku bye. Muslim. Ada mana di daerah? Daerah ni saya Oloman. Alu buah ada ja. Lokal dah kerja. Resi tip tip songnya jasik nara. Daerah bye dah. Tanang tu bahu bahu sih, ni kini loh. Nanti sih tu se, kedua betul tu sih. Muda, tasty jasih jah. Dah udah kini problem. Eh, zaman kita kayak petal lain lah deh.